أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله
ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الله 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 يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله
ولا أكوى على النار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم ذنوبي مثل أعداد الرمال فهب لي توبة يا ذا الجلال wahai Tuhan ku tak layak ke syurgamu namun tak pula aku sanggup ke nerakamu ampunkan dosaku terimalah taubatku sesungguhnya engkaulah pengampun dosa-dosa besar dosa-dosaku bagaikan pepasir di pantai dengan rahmatmu ampunkan daku oh Tuhanku wahai Tuhan selamatkan kami ini dari segala kejahatan dan kecelakaan kami takut kami harap kepadamu suburkanlah cinta kami kepadamu kamilah hamba yang mengharap belas darimu. Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Nabi Allah, Assalamualaikum ya Habibullah, Assalamualaikum ya Sayyidul Mursalin, Assalamualaikum ya Imam al-Muttaqin, Assalamualaikum ya Khataman Nabiyyin, Assalamualaikum wa ala alika tahirin, Assalamualaikum wa ala ashabika ajma'in, wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in.
ala umur dunia wa din. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'a man salla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Ya muslimin wa muslimat, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Syukur pada Allah yang telah pertemuan kita pada petang yang mulia ini dalam kita menyambung pengajian kitab Fiqhul Ibadat menurut mazhab Imam Syafi'i rahimahullah taala. Ya para jemaah sekalian semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan semuanya dipanjangkan umur, dalam sihat walafiat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan dalam iman dan Islam dan husnul khatimah, dan ditemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapat barakah dan syafaat baginda. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, marilah sama-sama kita mulakan pengajian kita baca Fatihah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sekalian ahli keluarganya yang kita kasihi, dan sekalian para sahabatnya yang kita ridai, dan sekalian para tabi'in dan tabi'in, para alim-alim ulama, para masyayikh kita, guru-guru kita, dan bil khusus Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Dan demikian juga kepada sekalian mereka yang telah menyampaikan agama sehinggalah kepada guru kita, yaitu Al-Habib Sayyid Muhammad Amin bin Idrus bin Abdullah bin Umar bin Syekh Abu Bakar bin Salim, yang berguru kepada Habib Zain bin Ibrahim bin Zain bin Semit, yang masih lagi kedua-dua mereka hidup di kota Madinah Munawarah. Semoga Allah Ta'ala panjangkan umur mereka berdua dalam sihat walafiat, dan dilindungi mereka pada sekalian perkara yang tak diingini, dan ditinggikan darjat mereka. Dan demikian juga semua para guru-guru kita, para masyayikh kita, daripada para sahabat Nabi sampailah kepada kita, di mana Allah tinggikan darjat mereka dan melimpahkan rahmat dan kepada roh mereka. Dan semoga Allah melimpahkan keberkatan ilmu mereka kepada kita dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah para jemaah sekalian yang dimuliakan Allah, dalam pelajaran kita telah sampai di muka surat 259 dalam membicarakan najis mutawasitah. Kita telah selesai daripada membicarakan najis mughalladah, najis yang berat, iaitulah najis anjing dan babi, maupun daripada badannya, kencingnya, beraknya, ataupun daripada air yang pada badannya, air liurnya, lidahnya, ataupun percikan pada badan dari kebas-kebas, ataupun anak-anak mereka, ataupun salah satu mak ayahnya itu anjing ataupun babi. Kesemua itu adalah namanya najis mughalladah, najisnya berat. Di mana untuk mensucikan najis yang berat itu hendaklah dibasuhkan dengan 7 air dan disertukan dengan tanah. Salah satu air itu dicampurkan tanah yang kita namakan dia sertu. Dan kalau sekiranya tanah itu dapat merubahkan warna air. Ya, jadi kalau sekiranya tanah itu dia dicampur dalam air itu berubah warna. Itu maksudnya tanah itu. Jadi tanah itu mesti suci, tanah yang bersih. Tapi kalau kita sekarang ni hidup di zaman moden ni, kadang-kadang susah nak dapat tanah macam tu, maka kita boleh beli dekat kedai yang namakan tanah tu taharah. Taharah tu mana suci, untuk menyucikan. Ada di kedai ya, kalau siapa di Singapura ni, di kedai Golden Landmark tu ataupun di tempat beli belah Golden Landmark, di sana ada beberapa buah kedai, dan juga di Arab Street dan juga di Gelang ya. Kedai-kedai ni ada yang jual bahan-bahan, kita katakan barang-bahan yang keperluan jemaah haji dan sebagainya. Dia ada jual tentang namanya air yang di mana telah dicampurkan dengan tanah dan kemudian boleh dijadikan tempat tu air sertu. Jadi itulah dia. Jadi kalau sekiranya seseorang tu beli rumah tu bukan orang yang Islam, orang yang bukan Islam, yang ada memelihara anjing. Macam mana ustaz, saya nak beli rumah ni, tuan rumah dia ni dulunya dia ni bukan Islam, dia dah pelihara anjing. Jadi kita kena sertukan rumah tersebut. Macam mana nak sertukan rumah tu? Kita basuhkan dengan 7 air
Dan antara salah satunya ialah dicampurkan dengan tanah macam kita sebut tadi. Jadi kalau sekira macam tu, kita kena tuangkan air yang dicampur tanah tu pada seluruh kawasan dinding-dinding yang mungkin anjing tu boleh sampai kepada tempat dia lah. Bukan tinggi sampai ke bumbung, ya. Hanya sampai kepada pinggang saja. Dan demikian juga lantai-lantainya kita spraykan dia air yang dah bercampur tanah tu. Dah semua dah selesai. Kemudian baru kita jeruskan air. Pakai air pipe pun boleh. Kira jerus sekali, 2 kali, 3 kali, sampailah kali ke-7. Macam tu. Habis ada kawan kita ni, dia pindah rumah di mana orang dulunya tu orang bukan Islam, dia pelihara anjing. Macam mana? Jadi kita kena nasihatkan dia, ya, supaya dia sertukan rumah dia tu. Kalau tidak, tempat yang dia semayang, tempat dia tu dia pijak, jadi tempat tu bekas-bekas tapak kaki anjing, jilatan anjing. Jadi itu semua menjadikan dia tu najis. Dan tapak kaki dia pijak pun jadi najis. Jadi semayang dia tak sah. Berat tu, ya. Jadi kalau boleh kita nasihatkan mereka seperti itu, supaya dia disertukan rumah dia tu, ya. Dengan 7 macam air, 7 kali air lah, bukan 7 macam, 7 kali air, ya. Dan salah satunya dicampur dengan tanah. Kita nasihatkanlah. Kalau orang tu nampaknya boleh terima nasihat, kita nasihat. Kalau nampaknya tak boleh terima nasihat, kita doakan mudah-mudahan Allah buka hati dia. Itulah dia. Kalau sekiranya kita nak beli rumah yang bekas, bukan tak boleh beli, boleh. Tapi kita kena bersihkan, kita sertukan dia rumah tersebut, ya. Jadi begitulah dalam masalah air dan juga masalah tanah. Kalau tak ada tanah, kita boleh belilah yang dia menamakan tadi, kita katakan sabun yang sudah dinamakan sabun tahara, tapi bukan sabun tu macam sabun mandi, tak ada. Dia air yang dicampurkan dengan tanah yang memenuhi syarat air sertu. Itulah yang dimaksudkan situ, ya. Itu ada di kedai-kedai, ya. Di Malaysia pun ada, Indonesia pun ada, di Singapura pun memang adalah kedai-kedai yang khususnya yang jual peralatan untuk jemaah-jemaah haji dan umrah. Jadi itulah dia, tuan-tuan dan puan-puan. Tapi kalau semata-mata sabun saja, kita tak pakai tanah, itu ada khilaf ulama, ya, yang kita dah sebutkan pelajarannya dalam pasal, ya. Itu boleh buka balik pada buku kita. Dan kita juga semalam telah bicarakan tentang najis mukhaffafah, najis yang diringankan. Najis ringan tu maknanya kencing budak lelaki bawah umur 2 tahun yang tidak makan melainkan susu saja. Susu ibu ataupun susu lembu, tapi susu tanpa ada campuran. Ya, jarang kalau susu lembu jaranglah ada yang original 100%. Mesti dia ada campur-campur sikit untuk dia nak packingkan dia nak jadikan dia tu ekspor, kan. Jadi boleh kata tak jumpalah kalau susu lembu yang macam tu. Melainkan kalau dia duduk kat kampung, tu mungkinlah ada, ya. Jadi macam itulah dia, susu lembu ke susu kambing ke tak kisahlah. Jadi itulah dia syaratnya, anak lelaki yang bawah umur 2 tahun, yang kencing, air kencing dia, bukan berak dia, kencing dia. Dan kemudian lepas tu tak makan melainkan hanya susu saja. Susu yang original, susu ibu ataupun susu lembu atau kambing yang tak ada campuran yang bahan-bahan lain. Itu kalau dia kencing, kita percikkan saja. Tapi syaratnya tempat kencing itu sudah dikeringkan, ya, tak ada lagi bekas-bekas dia, baru kita percikkan. Tak perlu air mengalir. Kalau dah air mengalir tu dah kira basuh. Tapi kalau kita bimbang, kita macam was-was, basuh je lah. Itu lebih selamat lah, ya. Baiklah, petang ini kita menyambung di muka surat 259. Muka surat 259, C, najis mutawasitah, iaitu najis yang sederhana, yang pertengahan ni. Dia tidak berat dan dia tidak ringan, dia tengah-tengah. Dan cara bagaimana nak mensucikan najis mutawasitah ni. Jadi iaitu semua najis selain najis mughallazah dan selain najis mukhaffafah. Jadi kita dah belajar najis mughallazah yang berat, okey, dah selesai. Dan najis mukhaffafah yang ringan, dah selesai. Selain pada itu, itulah semua najis-najis yang lain itu semuanya hukumnya najis mutawasitah, ya. Jadi najis mutawasitah ni terbagi pada 2 bahagian.
Satu, namanya najis mutawassitah hukmiyah. Dinamakan dia najis hukmiyah. Hukmiyah tu maknanya yang hukum. Hukmiyah maknanya yang dihukum. Najis segi hukum saja. Kenapa najis ini hukum? Kerana dia tak ada lagi sifat najis, dah tak nampak dah. Tak ada warna, tak ada bau dan tak ada rasa. WBR, warna, bau, rasa. Tak ada dah. Macam mana tu? Macam misal kata kencing budak. Budak dah besar lah, dah 2 tahun lebih lah, ya. Ataupun berak dia di atas lantai. Kemudian dah lama 2-3 hari dah tak perasan. Jadi benda tu dah kering dah. Atau baju kita yang terkena najis. Baju kita terkena najis. Dan kemudian kita pun nak basuh. Kat mana ni? Dah tak nampak dah. Pasal apa? Dah tak ada tanda warna. Tak ada bau dia. Tak ada rasa pun tak ada. Tapi memang kita confirm itu ada najis. Itulah namanya najis hukmiyah. Najis pada hukum. Jadi cara kita nak mensucikan najis hukmiyah ni, maka iaitu cukup dengan cara mengalirkan air ke tempat najis tersebut. Dengan demikian benda yang terkena najis telah menjadi suci, ya? Jadi kita jiruskan air saja kepada pakaian kita ni. Ni ada najis tapi kat mana tak tahu. Tak apalah, kita jiruskan. Air itu mengalir, dah mengalir, sudah, dah suci lah. Sekali cukup lah. Kalau nak tuang yang wajib tu, tuang sekali lah. Tapi sunat lah ulang 3 kali kan. Kita dalam agama Islam ni, benda yang baik tu kita Nabi suka ulang 3 kali. Macam ambil wudu juga kan, kita ulang 3 kali. Jadi begitulah, ulangkan 3 kali. Itu sunat lah, ya. Macam tu saja. Najis hukmiyah. Najis yang pada hukum, tapi dah tak nampak lagi dia punya sifat najis, warna, bau dan rasa dah tak ada lagi. Baik. Najis yang kedua, najis mutawassitah. Najis ainiyah. Jadi najis hukmiyah ni pun kadang-kala kita ni kalau pergi ke luar negeri, kita duduk di hotel, ya. Kadang-kadang kita pun rasa macam was-was juga. Kenapa? Sebab maklumlah, bilik itu dipakai bukan kita seorang. Yang dipakai pun oleh orang-orang sebelumnya, mungkin bukan orang Islam, ya. Dan kemungkinan orang yang bukan Islam ni, mana ada dia kira najis tak najis kan? Jadi dia maaf kata dia istinjak ke tak istinjak ke, dia buang besar ke buang kecil ke. Kemudian dengan kasut dia keluar masuk ke bilik, ya. Daripada toilet masuk ke bilik. Jadi benda tu semua ada najis. Tapi tak nampak pasal tak ada warna, tak ada bau, tak ada rasa. Tapi memang ada benda tu dibawa najis daripada toilet ke tempat ruang bilik tidur. Jadi itu pun kadang-kadang kita kena berhati-hati. Yelah, ustaz kita tak nampak. Tapi kalau orang yang warak atau orang yang lebih berhati-hati, kita buat selipar dalam bilik. Ya, bukan selipar bawa ke jalan, tidak. Selipar dalam bilik. Karena memang hotel pun dia ada siapkan juga selipar dalam bilik. Ya. Jadi kita keluar pada toilet kita pakai selipar. Dia keluar pergi toilet pakai selipar dalam bilik. Dan bila kita sembahyang, kita bentangkan sejadah kita diri atas sejadah kita. Itu lebih baiklah, lebih cermat, ya. Sebab kita pun tak tahu sebelum kita pakai ni, bilik ni siapa yang duduk. Bukan ke satu orang, bukan orang, ratusan orang. Ya, jadi kalau sekiranya kita lebih baiklah. Itu lebih bersihkan hati kita, jangan kita ada rasa was-was, ya. Cuma dari segi hukum Islam, najis ini kita tak dihukum najis lagi kita tak nampak dia. Kita tak nampak dia, kita tak nampak itu ada najis, kita tak dihukum najis. Dari segi hukum. Tetapi dari segi akal, ini tempat bukan kita seorang pakai, orang lain pun pakai. Dan macam-macam orang keluar masuk, macam-macam cara. Jadi dari segi hukum akal, kita lebih baik berhati-hati. Itulah dia tuan-tuan, ya. Yang kedua, najis mutawassitah ainiyah. Najis yang di mana ainiyah, ain tu mana mata. Ainiyah tu mana yang boleh dilihat oleh mata. Ya. Itulah yang najis yang memiliki sifat-sifat najis. Sifat najis tu ada 3. Warna, bau, rasa. WBR, ya. Jadi kalau dia ada warna dia, atau bau dia, atau rasa dia, kalau ada salah satu pada 3 ni, makna itu najis lah tu. Najis ainiyah.
najis pada benda zatnya. Ya. Jadi kalau sekiranya misal kata budak kencing, ya, di atas lantai atau di baju kita, ya, sekarang kita nak mensucikan dia. Ataupun kita lah sendiri, kita qada hajat, kita buang air besar, kita buang air kecil. Najis lah juga tu, kita keluarkan najis. Na'udzubillah. Apa na'udzubillah, memang betul lah kita keluarkan najis, ya. Maka bagaimana cara mensucikan dia? Itu kata tuan pengarang kita. Cara mensucikan najis mutawassitah ainiyah, iaitu dengan menghilangkan zat najisnya terlebih dahulu. Itu syarat dia pertama. Syarat pertama, hilangkan zat dia. Maaf kata kalau kita buang yang besar, kita pancukkan air tu dan kita bersihkan kat tempat lubang dubur kita, hilangkan tahi-tahi najis tu. Itu hilangkan zat dia. Kalau kita buang yang kecil, kita jiruskan kepada kemaluan kita dan kita hilangkan bekas-bekas warna, bau, rasa. Hilangkan dia punya zat dia. Kemudian dicuci lagi dengan air satu kali sampai hilang semua warna, bau dan rasa. Jadi kita gunakan lagi air, tapi cukup sekali. Yang wajib, warna, bau dan rasa. Zat dia, air dia dah hilang dah. Kita dah kata tadi kan, kita dah cucikan dengan air, kita spraykan dia. Orang kat bandar senang lah, pakai spray saja kan. Pakai kita kata air pancut saja. Tapi kalau kat kampung-kampung dia pakai gayung lah. Pokoknya dia hilangkan zat benda najis tu sendiri, maupun kencingnya ataupun tahinya. Kemudian dia wajib mencuci dengan air untuk hilangkan 3 sifat najis: warna, bau dan rasa. Kemudian satu kali sampai hilang semua warna, bau dan rasa. Kemudian perhatikanlah keadaannya. Jadi dah basuh, dah sental dia dah, ustaz, dah tak ada lagi dah. Macam mana, ada lagi tinggal tak? Jika dengan sekali cucian tersebut telah hilang warna, bau dan rasanya, maka sunat untuk dicucikan kali kedua dan ketiga. Sunat lah. Mana kita ulangkan 3 kali. Itu kita dah sebut tadi kan. Ulangkan 3 kali ni sunat. Itu kalau sekiranya cucian pertama tu sudah beres. Selesai sudah. Warna, bau, rasa najis tu dah tak ada lagi. Maupun kita buang yang besar atau buang kecil. Ataupun najis yang ada kat baju kita atau kat lantai atau sebagainya. Jadi yang kedua dan ketiga tu jadi hukum sunat. Tapi jika dengan sekali cucian tersebut tidak hilang warna, bau, rasa, maka wajib untuk ditambah dengan cucian yang kedua. Dan jika cucian yang kedua pun tidak hilang lagi warna, bau, rasa, maka wajib untuk ditambah cucian yang ketiga. Jadi cucian yang pertama tak beres lagi, ada lagi, ada bau lagi, ada rasa lagi. Siapa nak rasa, ustaz? Tak adalah, ni kita cakap je. Rasa-rasa agak-agaknya, ya. Bau, rasa dan dia punya benda tu. Warna, bau, rasanya. Kalau sekiranya kali pertama tak hilang, kena cuci kedua. Cuci kedua tu jadi wajib. Yang tadi kita dah sebut tu sunat tu kalau yang pertama dah hilang. Tapi yang kalau tak hilang, cuci kedua tu jadi wajib. Wajib. Mesti bersihkan lagi. Cuci kedua pun tak hilang juga, maka cucian yang ketiga tu menjadi wajib juga. Jadi yang pertama, yang kedua, ketiga semua jadi wajib. Kenapa ni? Ini kau punya najis ni melekat sangat lah, kuat sangat bau. Kau makan apa ni? Makan durian ya? Alamak, bau durian, tengok. Astaghfirullahaladzim, maaf tuan-tuan. Ni kita cakap di beradik je lah, ya. Jadi macam itulah. Jadi kalau sekiranya baunya masih lagi kuat, warna dia ataupun baunya, rasa, tak ada siapa yang nak rasa lah, ya. Tapi rasa ni kata ulama anggaran agak-agaknya kalau dirasa, maaf kata kita pegang kita punya tempat kemaluan kita tu, kita celik sikit, rasa, astaghfirullahaladzim, siapa nak rasa, ustaz? Itu agak-agak saja. Itulah dia tuan-tuan. Kemudian setelah dah kali ketiga pun dah cuci, tengokkan apa yang berlaku. Jika telah hilang warna, bau dan rasa, maka okey, settle. Dah bersih lah kau. Dah suci lah. Dah boleh pergi ambil semayang. Boleh semayang. Tapi jika masih terdapat lagi, dah cuci kali ketiga pun, degil juga ni, najis ni, masih lagi ada warna dia, atau bau dia, atau rasanya, maka dinamakan keadaan yang sulit itu hal tu ta'assur. Ini nama bahasa Arab. Hal tu ta'assur maknanya keadaan yang susah. Ta'assur dari segi bahasa Arab tu susah. Ini degilnya. Ini kotoran ni, najis ni, degilnya kotoran.
Dan perincian hukumnya, jadi kalau ada keadaan yang susah macam tu, dah cuci 3 kali pun tak hilang salah satu daripada sifat air warna bau, sifat najis warna bau dan rasa, maka jika yang tersisa hanya warna saja atau bau saja, maka dihukum suci lah sudah. Jadi kalau tinggal yang kita bersihkan kita punya najis, kita istinja, ya. Jadi yang tinggal hanya warna atau bau. Rasa, siapa yang nak rasa? Tak ada siapa rasa. Tapi agak-agak rasanya okey tak? Okey, tak ada apa-apa. Dah hilang dah rasa dia. Cuma yang tinggal warna saja. Atau bau saja. Tapi taklah kuat pasal dah basuh dah sental 3 kali dah. Maka di sini awak dihukum suci. Okeylah. Pasal you have try your best. You dah buat apa yang you sepatut buat. Tapi masih lagi ada degil juga ni. Ada bau dia sikit, ataupun ada warna dia sikit, warna tu melekat kan dekat punggung kita tu, jadi tak apa, dimaafkan, ya. Telah dikira suci. Tapi jika yang tersisa adalah warna dan bau atau rasa saja, jadi sini ada 3 komponen kita kena ingat, ya. Kalau yang tersisa warna dan bau, dua-dua yang tadi, kalau yang kita kata tadi dikira suci, kalau yang tinggal hanya warna ataupun yang tinggal hanya bau, ya, maka dia dikira suci. Satu saja tinggal, out of the 3, dia cuma tinggal satu saja, warna atau bau, itu dikira suci. Okey. Tapi sekarang yang tinggal ni warna dan bau, dua-dua ada. Ataupun rasa sendirian saja, maka hukumnya adalah wajib untuk menambah lagi jumlah cuciannya sampai hilang najisnya dan dibantu dengan menggunakan sabun. Nampak tuan-tuan? Jadi ini 3 sifat ini yang paling berat sekali ialah rasa dan warna dan bau. Jadi warna dan bau ni kalau dia sendirian, dia sendiri maknanya tinggal warna saja, okey, sudah dibolehkan semayang, dah suci. Kalau tinggal bau saja, maka okey, boleh awak pergi semayang, tak apa, awak dah suci. Tapi kalau dua-dua ada, warna dengan bau ada, dua ni, maknanya dia belum suci lagi. Ataupun tinggal rasa saja. Rasa macam mana Ustaz sebenarnya rasa? Anggaran. Memang tak ada siapa nak pergi rasa. Maaflah, ya. Kat punggung kau tu kau pergi dah bersihkan, agak-agaknya rasanya ada tak? Rasa. Kalau dicolekkan kat punggung kita tu, alamak rasa. Tak mau. Tapi agak-agaknya ada rasa. Tak adalah, tak ada. Okey, tak ada, tak apa. Tapi kalau ada rasanya sahaja, masih belum suci. Kalau dua ni combine, iaitu warna dan warna dan bau, ada dua-dua, belum suci. Jadi itulah dia, tuan-tuan. Tapi kalau belum suci, macam mana? Kalau belum suci, cuci lagi, tambah lagi. Tadi dah 3 kali kan? Tambah lagi yang keempat, tambah lagi yang kelima. Alamak Ustaz ni, sampai ke tempat kelima, keenam, sampai bila nak game ni? Tak hilang-hilang. Bantukan dengan sabun. Pakai sabun. Sabun tu dia boleh hilangkan warna. Dia boleh hilangkan bau. Jadi pakaikan sabun. Tu digunakan sabun. Jadi sabun ini menggunakannya pada kita punya tubuh badan. Kalau pada pakaian, itu dia mesti bersihkan sampai hilang. Itu bab pakaian. Tetapi kalau bab badan kita, kita ambil bantuan dengan sabun. Sebab tu setengah ulama mengatakan memakai sabun tu, kalau tak dapat hilang warna bau tu melainkan dengan sabun, sabun menjadi wajib. Kenapa? Sebab membantu perkara yang wajib menjadi wajib. Iaitu kalau kita tak dapat selesaikan hukum ini dengan melainkan dengan sabun, maka sabun menjadi wajib. Itu kalau sabun tu tak terlalu mahal lah. Kalau mahal sangat, itu tak diwajibkan lah kita pakai sabun. Yalah, kita beli sabun yang murah-murah pun tak apa, ya. Yang penting dapat hilangkan dia punya warnanya dengan dia punya bau dia. Itu saja, ya. Kemudian setelah melakukan hal tersebut, dia basuh lebih daripada 3 kali. Dan dipakaikan sabun juga. Kemudian dah buat macam tu,
Jika telah hilang warna dan baunya atau rasanya, maka dah jadi suci lah. Dah bersih, dah beres lah. Tapi jika masih tetap terdapat warna dan bau, warna dan bau ni combine. Kalau sendirian berhad, dia dah kira suci. Kalau dua-dua combine, warna dan bau masih ada, atau rasa masih ada, maka dia dalam keadaan seperti ini dinamakan dia keadaan yang makzur. Makzur tu yang diberi keuzuran. Halatut ta'azzur dalam bahasa Arab. Halatut ta'azzur, keadaan yang diberikan keuzuran. Dah dia uzur ni susah macam mana nak buat. Dah degil sangat dia punya najis ni. Makan ni tak tahu dia makan petai agaknya. Tapi petai taklah najis. Tapi bau dia tak boleh hilang. Nampak? Maaf tuan-tuan, kita cakap je lah ya. Kalau macam tu lah umpamanya, maka itu nama halatut ta'azzur, yang dimaafkan. Ya, dan hukum tersebut adalah al-ma'fu, dimaafkan. Dan sahlah digunakan untuk salat. Okeylah. Okey, kau dah try your very best. Dah pakai sabun pun dia tak hilang juga warna dan baunya ataupun rasanya sendirian, maka dia dimaafkanlah kerana kau ni sudah keuzuran. Itu dia tuan-tuan ya. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, cara kita menyucikan diri daripada najis yang mutawassitah. Kena hilangkan sifat najis, warna, bau dan rasa. Itu tuan-tuan dan puan-puan ya. Jadi dalam masalah najis ini juga, maka berbeza pakaian dengan badan. Tadi kita sebut ni pada badan ya. Dimaafkan ya, kalau sekiranya dah cuci pun dah, maaf, badan kita tu baunya masih lagi ada ataupun rasa seperti mana kita dah sebut tadi, okeylah, dah sampai to the extent dah tak boleh buat apa-apa, okey, dimaafkan, bolehlah sembahyang. Tapi kalau pakaian kita ini terkena najis dan kemudian kita tak dapat hilangkan najis tu, seumpamalah kita musafir, kita pergi ke toilet, kemudian kencing, kita terpercik kena pada pakaian kita. Kemudian kita nak tukar pakaian ni tak boleh. Tak ada pakaian, tak ada spare. Dalam toilet ni kita kemudian dalam kereta api ke, dalam flight ke, kita nak semayang ni macam mana ni? Jadi kalau kita pada badan diberikan kemaafan, kalau kita dah bersihkan pun masih adalah warna bau rasa, diberikan kemaafan. Tapi kalau pada pakaian, dia tak ada kemaafan, dia mesti bersihkan. Sebab kamu boleh tukar pakaian. Kalau badan nak tukar badan, siapa tak boleh tukar badan? Pakaian boleh tukar. Tapi ustaz, saya pakaian semua dalam saya punya kargo. Alamak, saya tak ada pakaian. Jadi di sini ada sebahagian ulama mengatakan sembahyang tanpa pakaian Allah kalau tak dikhawatiri akan kerosakan atau ke fitnah. Ini pakaian najis. Ini kita dalam rumah tak ada orang ni, tapi pakaian najis, tak ada pakaian yang lain nak pakai, tak ada. Maka terpaksa solat bertelanjang. Ini pada sebahagian pendapat ulama, kerana bersih suci dalam solat adalah wajib. Habis itu buka aurat, itulah dia pakaian itu mesti bersih. Tetapi pada pendapat sebahagian ulama, tetapi kalau sekiranya tidak, kerana dia dalam musafir, dia pakai juga pakaian yang dia pakai itu ada najis, tetapi dia wajib qadakan solat dia. Itu namanya solat hormat waktu. Waktu dia solat tu dalam kapal terbang, alamak, baju aku dah najis tadi aku masuk toilet. Habis sekarang ni macam mana ni nak sembahyang ni? Ni dah masuk waktu. Kita sembahyang. Tapi sembahyang itu namanya sembahyang hormat waktu. Dan bila sampai ke destinasi kita, tempat tuju kita, kita wajib mengqadakan dia. Itu pada pendapat mazhab Syafi'i yang paling kuat. Ada juga pendapat yang mengatakan sekadar mana kita dah buat, itu sudah selesai. Tetapi itu pendapat yang kedua. Tapi yang pendapat kuat, maka wajib kita mengqadakan dia setelah kita sampai ke tempat tujuan kita. Dan demikian pula masalah timbul kalau sekiranya kita membasuh kain baju dalam washing machine. Jadi bila kita basuh kain baju washing machine, kain baju kita, mak bapak bersih, cuma kotor daki-daki pulau-pulau saja. Kemudian campur pula dengan baju anak-anak. Anak-anak ni maaf kata kencing, berselera apa semua.
Tak boleh nak cakap lah. Campur semua. Masuk dalam washing machine. Jadi bila masuk washing machine, airnya tu sudah bercampur semua. Jadi air anak-anak baju sudah jadi air masuk dalam washing machine. Dah jadi najis. Semua pakaian mak bapak pun dah jadi najis. Jadi sini kita kena hati-hati. Kalau kita basuh pakaian dalam washing machine, kalau semua bersih, okey, very good. Tapi kalau dicampur bersih dan tak bersih, kita bilas dulu. Yang mana ada najis tu kita bilas dulu. Dan kita bilas, kemudian dah bersih, masuk ke dalam washing machine, baru kita basuh dia. Ataupun dah basuh semua dalam washing machine, dah kita keluarkan, dah bersih dah. Cantik dah. Cantik pada zahir aja. Tapi ni ada motor najis ni. Dah bercampur dengan pakaian budak-budak ni. Kita bilaskan dia pula. Ustaz banyak pakai air ni. Itulah sebabnya baiknya kita bilas dulu pakaian budak-budak ni sebelum kita masukkan ke dalam washing machine. Bilas tu letak bawah paip, airnya mengalir. Kemudian lepas tu baru masukkan dalam washing machine. Jadi dah bersih, dah tak ada najis, baru masukkan dalam washing machine. Tapi kalau air dalam washing machine tu dia lebih pada 2 kolah. 2 kolah tu maknanya dalam 240 liter. 1 drum lah. Washing machine besar Ustaz. Jadi kalau besarnya lebih pada 2 kolah, air yang kat dalam tu lebih daripada 2 kolah, berkocak. Dan tidak meninggalkan warna, bau dan rasa najis, ini jadi suci. Sebab kita dah belajar dulu bab air ya. Kalau air yang kurang 2 kolah, kalau sekiranya campur dengan najis, walaupun tak berubah sifat air, warna, bau, rasa, dia tetap najis. Tapi kalau lebih pada 2 kolah, mana air itu banyak. Bila air itu banyak, kalau bercampur dengan najis, ya, dan dia tak meninggalkan kesan najis, warna, bau, rasa tak ada, maka air pakaian itu suci. Itu dia tuan ya. Jadi macam itulah dia. Kalau sekiranya air itu banyak ya. Tetapi ialah ni pendapat mazhab Syafi'i yang paling kuat. Dia ada sikit beza. Air 2 kolah dengan air yang kurang. Air yang sikit, air yang banyak. Ya, 2 kolah tu kira banyak lah. Yang sikit tu, tu dia tak ada compromise. Tak ada compromise. Masuk saya najis, dia jadi najis. Tetapi dalam masalah ini juga tentang masalah air 2 kolah dengan ataupun yang sikit, ada khilaf antara mazhab Syafi'i pun ada. Jadi ada yang ulama mazhab Syafi'i mengatakan seperti Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, dia lebih senang mengikut pendapat Imam Malik yang mengatakan air tu tak ada beza, banyak atau sikit, kalau tak merubahkan warna, bau, rasanya najis itu, maka dia dikira suci. Tapi sebagaimana selalu saya katakan, bila kita ada khilaf ulama ni, kita selalu ambil yang pendapat yang kuat. Ya, yang kecil tu kita pakai waktu darurat saja. Ya, kalau sekiranya tak ada darurat, kita ambil pendapat yang kuat. Maknanya kita lah nak basuhkan baju anak-anak, yang basuh baju kita. Kita anak-anak ni, kita takut dan tidak ada kencing apa, kita tak tahu kan. Kita bilas dulu, baru masuk washing machine. Masuklah pakaian-pakaian kita, dan kemudian kita basuhlah dia. Itulah dia tuan-tuan ya. Timbul juga masalah kita nak bersihkan lantai, ya, kapet atau lantai yang terkena dengan najis. Ini memang perkara tak mudah tuan-tuan ya. Kalau sekiranya kapet kita, kalaulah kapet tu boleh diangkat ya. Kita boleh angkat, kita jemurkan dia. Yang mana najis tu kita juruskan air, jadi air tu berlalu, habislah. Tetapi kalau sekira kapet tu tak boleh diangkat, macam kapet di masjid. Kapet tu dah permanent dah. Nak angkat mana? Macam mana Ustaz? Ataupun lantai di rumah atau lantai di masjid. Macam mana ni? Kita nak angkat mana boleh? Lantai tak boleh nak angkat ni. Jadi sini disebutkan oleh sebagian ulama, ya, kita jiruskan airnya. Pertama sekali kita hilangkan ain najis, benda najis tu. Kencing lah kita kata, kencing budak. Ya, kita tekapkan dia, hilangkan dia punya najis dia. Kalau kat lantai, kita ambil kain buruk, kita tekapkan dia, hilangkan najis dia dulu. Kalau ada tai, kita buangkan tai dia. Dah tak ada lagi sekarang. Tinggal cuma najis hukmi. Dia warna, bau, rasa tak ada. Mungkin bau ada rasa, bau-bau sikit lah. Ya? Tapi rasa tak ada dan juga warna pun dah tak ada. Okey, apa kita nak buat? Kita juruskan air.
Kalau lantai tu simen, air tu boleh kita tolak sampai ke toilet, itu yang paling baik. Ya. Jadi kita tuang air tu kita tolak pelan-pelan sampai ke toilet. Tapi kita jirus lagi. Lepas kita tolak, kita jirus lagi. Jadi sakit baki dia tu sampai ke toilet. Okey. Tapi kalau sekiranya lantai tu di tengah-tengah rumah, jauh pada toilet, ya, ataupun kapet tu di tengah-tengah rumah, jauh daripada toilet, tak boleh. Kapet ni pun dah permanent. Jadi macam mana? Kita tuangkan air. Air kita tuangkan dan kita tekapkan lagi. Jadi air tu meratai tempat najis tu dan kita tekapkan dia. Ya, ambil kain buruk yang bersih, tekap, kemudian dah pergi bilaskan kain ini. Kemudian tuang lagi air. Jadi dia punya density, kepekatan najis tadi 100%. Dah campur air dah jadi 50%. Kemudian sekali kedua pula, kita tuangkan lagi air, dah tinggal lagi 10%. Dia punya density, kepekatannya najis kencing ataupun beraknya anak-anak tu. Kemudian kita tekapkan lagi. Ulangkan 3 kali dan kemudian keringkan dia dengan kipas atau sebagainya. Dan insyaAllah lah. Pokoknya warna, bau, rasa dia tak ada. Rasa tak ada, siapa nak rasa lah. Tapi warna dengan bau dia tak ada lagi. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puannya. Kalau sekiranya kita dapat melakukannya tu, itu yang terlebih baik sekali ya. Jadi itulah dia masalah, beberapa masalah kita dalam nak mensucikan najis mutawasitah. Nanti kita akan sebutkan lagi tentang najis-najis yang akan datang dan termasuk juga cara nak bersihkan. Tapi pokoknya semua najis-najis yang akan datang semua terkumpul di dalam hukum najis mutawasitah. Jadi kalau sekiranya dapat, kita ada baca maulid lah lepas ni ya, kalau dapat ya. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan yang najis mutawasitah. Kemudian di sini Al-Imam Syekh kita, tuan pengarang kita ada menyebutkan tentang faedah di muka surat 261. Faedah berobat dengan sesuatu yang najis, hukumnya adalah tidak boleh, haram, selama masih terdapat obat yang suci yang dapat digunakan. Jadi di sini masalah berobat ya. Kita berobat ni nak makan obat. Obat ni bersih ke tidak, ingredient dia, hasil dia. Jadi kalau dia ingredient dia tu daripada benda yang haram, tak boleh. Ini disebut oleh tuan pengarang kita, tak boleh. Dan jika tidak terdapat obat yang suci yang dapat digunakan untuk berobat, maka hukumnya adalah boleh. Ini atas dasar darurat lah. Ni obat saya ni ustaz ada campur alkohol lah. Obat saya ni ada campur drug lah. Campur ni bahan yang diharamkan. Jadi kalau tak ada pilihan lah ya. Ada tak pilihan cara lain? Oh tak ada ustaz, ini saja doktor kata boleh. Tapi kalau sekarang, zaman sekarang ni banyak juga pilihan yang lain ya. Ada yang cara herba, ada dengan cara kita katakan homopati ya. Tapi ya ialah ni ke atas kepercayaan orang lah. Ada orang tak yakin dengan homopati, ada orang tak yakin dengan herba. Itu masing-masing lah. Tapi kalau dia yakin dengan doktor ni kata ini saja obat. Tapi obat ni ada sikit alkohol, ada macam mana kita nak buat ni? Ini darurat. Tapi kalau sekiranya ada pilihan, tak boleh kita ambil obat yang ada campuran dengan yang haram. Kenapa? Kerana Rasulullah SAW telah bersabda, Inna Allah lam yaj'al shifa ummati fi ma harrama 'alaiha. Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak menjadikan obat penyembuh penyakit bagi umatku pada sesuatu yang diharamkan. Jadi kalau Allah sudah haramkan sesuatu, perkara yang haram tu tidak akan ada manfaatnya dan tidak akan dapat menjadi obat untuk umatku. Macam tu. Tapi ialah ini pada umumnya, dasar in general. Jadi kalau sekiranya dapat, kita buat ambil pilihan yang lain. Tapi kalau tak ada pilihan lain, terpaksa. Macam sekarang gelatin ya, dalam obat. Kadang-kadang kita buat vaccination ya, suntikan vaksin. Yang nak pergi haji ya, nak pergi umrah kadang-kadang kena ambil meningitis.
meningitis kadang-kadang ada campuran yang tak bersih. Yang bersih pun ada juga. Jadi kita kena ambil tahulah yang mana yang suci. Jangan kita ambil saja ya. Jadi kita nak buat ibadat, jadi kita nak bersihkan diri kita. Jadi kita macam tu tuan-tuan. Kita sekarang ni pun dalam masalah makanan kita. Kadang-kadang makanan kita ni dia ada campur ingredient yang maaf kata ada daripada na'udzubillah babi ada, ya, binatang-binatang yang tak halal, yang tak disembelih. Yalah, maaflah ya. Kita kena tahu. Jadi gelatin kadang yang masuk dalam kita punya makanan, kadang-kadang dia tak meletakkan nama tu pork atau babi, tapi dia menggunakan dia punya simbol-simbol saja. Orang yang tahulah, macam dia gunakan nombor E951, E752. Orang mana tahu ini apa ni? Tak tahu. Tapi kalau orang yang kaji tengok, ini daripada asal pork ni, asal pada babi. Tak boleh ni. Ini jangan kata obat. Makanan kita pun kadang-kadang kita kena jaga. Anak-anak kita pun kalau kadang dah beli makan-makan, tengok dulu ingredient dia apa dia benda. Nah, kita kena simpan dia punya nombor-nombor yang ada menunjukkan itu adalah pork. Kita kena simpan. Jadi apa-apa kita beli, kita rujuk. Ada lah ni. Ini ada pork ni. Jadi kita kena jaga. Sebab bila makan benda tak bersih tuan-tuan, hati kita jadi gelap. Hati gelap ni jadi keras. Jadi keras tu jadi anak jadi derhaka. Dan kita malas ibadat. Na'udzubillah, suka pada maksiat. Na'udzubillah. Itu kita kena jagalah ya. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, daripada segi obat-obatan yang haram, yang kotor, yang najis, tidak dibolehkan jadikan obat ya. Jadi dengan itu sampai situ saja untuk kita petang ini. Kita sampailah kepada bab yang seterusnya, najis yang kedua, atau kita katakan khamar ataupun arak ya, atau nabis di muka surat 262. Wallahu alam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah pada malam ini ya ada pengajian saya kita Al-Hikam di Masjid An-Nur ya, lepas Isyak jam 9 malam. Siapa ada ke lapangan silakanlah ya. Dan hujung minggu ni hari Ahad pagi pukul 10 pagi ada majlis Maulidin Rasul insya-Allah. Siapa-siapa ada masa silakan mengikuti online kita majlis Maulidin Rasul ini di Masjid Haji Yusof di Serenggun, Serenggun ya. Baik tuan-tuan dan puan-puan, mari sama-sama kita memberi salam pada Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawat الله عليك أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. فطربوا يا أهل المثاني، فهزار اليمن غرد، واستضيعوا بجمال فقافيل حسن تفرد. الله يا نبي سلام عليك،
يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فلربي كل حمد جل أن يحصره العاد إذا حبانا بوجود المصطفى الهادي محمد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا بك إن بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبجاهي يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا واهدينا نهج سبيلي مرحبا كي به نصعد ونرشد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي بلغنا بجاهي يا الله في جواري خير مقعد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وصلاة الله تغشى يا الله أشرف الرسل محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وسلام مستمر يا الله كل حين يتجدد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شاطر
شرفت المدينة مرحبا يا خير داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Ta'ala dapat sama-sama kita mengucapkan selawat dan salam atas junjungan besar Nabi kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan bagi mereka yang ingin mendapatkan kitab Fiqhul Ibadat ini, bolehlah buat ordernya melalui online kami seperti mana yang biasa. Mereka yang belum ada kitabnya dan mereka yang masih lagi nak derma untuk masjid dan madrasah yang kami bantu, silakan ya, masih lagi banyak ruangnya yang boleh kita bantu. Dan demikian juga kepada fakir miskin dan juga kalau ada yang untuk anak yatim ya, dan juga zakat, insya-Allah kami akan bantu untuk mengedarkannya. Sekian saja daripada saya. Mohon maaf kalau ada apa-apa kekurangan, dan marilah kalau ada apa-apa pertanyaan boleh tanya melalui mesej di FB ya. Jangan segan, boleh saya akan jawab pada masa kuliah berikutnya insya-Allah. Jadi dengan itu sama-sama kita baca Sayyidul Istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim. Ma syaa Allah kan wa ma lam yasha' lam yakun. La hawla wa la quwwata illa billah al-aliyyil azim. A'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allahumma inni a'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhun bi nasiyatiha. Inna rabbi ala siratin mustaqim. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummil habib ala aliyil qadar azimul jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil habib ala aliyil qadar azimul jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil habib ala aliyil qadar azimul jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummil habib ala aliyil qadar azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummil habib ala aliyil qadar azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummil habib ala aliyil qadar azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummil habib ala aliyil qadar azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummil habib ala aliyil qadar azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummil habib ala aliyil qadar azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummil habib ala aliyil qadar azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Marilah sama-sama tuan-tuan dan puan-puan kita bacakan Fatihah. Semoga dengan berkat Fatihah Allah Ta'ala sembuhkan semua kita yang sakit, yang sedang sakit, yang menghadapi sakit, dan juga teman-teman sahabat-sahabat kita yang sedang sakit, saudara mara kita yang sedang sakit, Abdul Latif bin Harun, dan juga Hamidah binti Mahmud, dan juga Allah sembuhkan sakitnya Saidi Saharan, dan juga Allah sembuhkan sakitnya Ena binti Ali, dan juga semoga Allah sembuhkan semua keluarga kita, sahabat anda kita yang sedang sakit, dan diberikan kesabaran. Dan demikian juga semoga Allah merahmati rohnya almarhum Syarif bin Hasan, iaitu ayahanda kepada salah seorang pegawai saya yang telah kembali kepada Allah pada petang semalam, dan hari ini telah selamat dikebumikan dengan berkat syafaat Nabi SAW. Semoga diampunkan dosa-dosanya dan diterima amalannya, dan dijadikan kubur Isa tertaman di taman syurga dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sekian saja daripada saya, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.